Assalamualaikum. Hari ini, kami berpeluang berkayuh di kawasan Sungai Lembing. Kami memulakan kayuhan dari Kampung Bayas, menelusuri laluan kampung, menuju ke Pekan Sungai Lembing. Melintas Sungai Kuantan, melalui sebuah jambatan besi sepanjang lebih kurang 130 meter. Sungai Lembing dikenali sebagai El Dorado Timur. Ini kerana sejarahnya sebagai salah satu pusat perlombongan biji timah terbesar di dunia pada zaman kegemilangannya. Kami singgah ke jambatan gantung Kolong Pahat yang terkenal di sini. Ia sepanjang 50 meter yang merentangi Sungai Kenaut dan berusia lebih dari 100 tahun. Dibina semasa zaman kegemilangan perlombongan biji timah dan berfungsi sebagai penghubung penting antara kawasan perlombongan dan Pekan Sungai Lembing. Dikenali sebagai Kolong Pahat kerana dibina dengan struktur pahat batu besar di bahagian bawahnya, merupakan satu ciri unik yang memberi nama kepada jambatan ini. Di seberang, kami singgah melawat beberapa perusahaan kecil penduduk tempatan seperti perusahaan biskut kelapa dan sebagainya. Kami seterusnya menuju ke sebuah lagi jambatan gantung yang dikenali sebagai Rainbow Bridge, terletak lebih kurang 500 meter dari jambatan Kolong Pahat. Terserlah kecantikan kerana dicat dengan warna bak pelangi. Seterusnya, kami menuju Pekan Sungai Lembing, sebuah pekan yang tenang. Kegemilangan pekan ini suatu masa lalu, membantu menjadikan pekan ini sebagai pusat komersial yang gah, hinggakan panggung wayang pertama di Asia, dan hospital pertama di Pahang juga dibina di sini. Hebat! Selepas penutupan lombong biji timah pada tahun 1986, disebabkan oleh kos operasi yang tinggi dan kejatuhan harga timah, kebanyakan penduduk berpindah, terutama yang muda kerana peluang pekerjaan tiada, yang tinggal hanya warga tua. Ini menyebabkan pekan ini mulai sepi, bangunan semakin usang dan bagaikan ghost town. Oleh itu, di beberapa lokasi, suasananya bagaikan berada di era lalu sepertinya di tahun 60 atau 50-an. Di tengah jalan utama Pekan Sungai Lembing, terdapat deretan pokok pukul 5 yang berusia lebih dari 120 tahun. Ada beberapa spesies lain yang katanya berusia sekitar 80 tahun. Pokok-pokok warisan ini boleh dilihat di sekitar pekan, stesen bas, dan berhampiran pawagam lama.